Tengok hari ni dah winter lah. Kau tengok. 7.12. Ha. Satu jam baru. Ha. Mungkin 2 jam lah ni. Tengok winter. Didi, how are you? Didi. Ha, Didi sombong tak nak cakap dengan dia. Hari ni kita kerja cabut rumput. Ini kita punya supervisor. Supervisor nama dia, nama betul dia Lian. Lian. Nama panjang dia Lian Chow. Lian Chow. Petik, cuba tunjukkan orang macam mana petik supervisor. Contoh. Contoh dia kan. Ha, ni rumput. Ni pokok dia. Ni rumput dia. Cabut rumput dia. Cabut. Cabut. Sampai akar Sampai akar. Ni pokok apa, bos? Ni pokok avocado. Avocado. Pokok avocado. Okey. Ni pokok avocado. Okey. Ni baju oren. Awak company kan, bos? Ah, saya orang company. Company. Tak banyak dah. Semua kontrak. Saya dengan Hermawan belakang seorang tu orang company. Ah, yang lain semua kontrak. Lain semua kontrak. Okey, okey. Terima kasih, bos. Saya cuma nak tengok je. Okey. Ah, ni semua kita orang ada semua dalam 28 orang. 28 orang. Seorang satu roh. Thailand. Suari kap. Kap-kap. Dia memang kap. Ini pelancong. Dia holiday di sini je. Dia bukan kerja pun. Holiday. Ini awet saya. Nama dia Ton. Ton, kita dah kawin kontrak geli-geli kan? Tengok sini. Ton, missing. Tengok. Missing di belakang. Ha. Nak geli. Ini orang baru balik sekolah. Depan time. Ah, tengok tunjukkan beg sekolah. Buku dia lagi belakang. Dengan buku. Depan time. Ini my mother. Ponteng. Tu beg sekolah. Bini farmer. Oh, Simeli. Oh, bukan, ada angkat farmer, ada angkat farmer. Gila lah kau. Panas. Panas ah. Kan neraka lagi panas. Apa dia? Neraka lagi panas. Adakah kata semangat ke? Akhir kita tak tahu lagi syurga ke neraka. Tapi kalau hidup dah macam neraka. Singgah dulu. Singgah kejap. Banyak rumput lah tempat kau. Abang tengok smelling. Dia jalan relax lah. Banyak syurga. Sama from Thailand. Sawadee kap. Sawadee ka. Sawadee ka. Ni orang company. Baju hijau. Oi. Bang, tunjukkan saya macam mana cara yang petik cabut. Makin banyak lah bang. Boleh banyak eh? Ya, begini kita ambil rumput saja ni. Tengok lah begini. Nah, ini senang saja kan? Gaji satu jam 50 bang Ya. RM50. Cuma dua ni banyak. Masalahnya. Abang dalam video laju kan? Tadi tak dalam video tak laju. Memang cengeng. Gila lah. Eh, ibu apa seorang kat sini? Orang lain sudah pergi lain. Juga bersih kat sini. Banyak-banyak lumpur lah. Tadi saya masuk semak. Lumpur tak semak? Sekarang tak lagi. So, sudah okey? Sudah keluar dari semak. Siapa? You kejar dia, kejar dia. Okay? You umur baru 12 tahun ni? Muda kecil lagi kurus? 15. Bontot pun tak ada. Tengok bontot. Saya 15 tahun. 15 tahun. Jangan goda saya. Kak Zai, tengok dia punya rumput. Orang punya banyak. Orang power perak. Orang power perak. Tengok rumput dia. Punya banyak. Gila kak. Rumput apa ni kak? Mak Sibik ada abang. Rumput yang menjengkelkan. Oh, banyak betul rumput dia kak. Rezeki ni kak. Rezeki. Budak Australia. Banyak rumput lah sini. Banyak. Tapi kerja cuba tunjukkan yang paling laju macam mana. Laju-laju macam ni. Ha. Sini kan. Kerja kejap dapat 100. Kejap ya. Tapi sakit pinggir. Sakit pinggir. Pinggir. Buat play? Tak sakit? Play sakit juga. Ya, sakit juga. Tersepit naik. Sikit play adik. Pun Thailand. Bang Thailand, cakap sikit Thailand. Oh, Thailand? Berapa lama lagi, bang? One more row. Tapi pinit. Pinit? Complete one more row. Oh. Sini pinit-pinit. Ah, one more row dan pinit. Tengok muka sikit, bang. Ini budak umur 15 tahun. Banyak lumpur dah hari ni. Banyak. Itulah saya mak you suruh pergi sekolah, you tak nak sekolah, you mau kerja. Itulah kan? Saya sudah kerja menyesal Nyesal ngok rumput banyak.
kalian yang tidak masih sekolah jangan mau cepat-cepat kerja. Menyesal nanti oh. Menyesal tak gunakan. Cakap bahasa Cina sikit, pesanan untuk bahasa Cina punya. Bahasa Cina. Ha. Pesanan untuk anak-anak sekolah. Ha, pergi sekolah, jangan kerja kat sini. Cakap bahasa Cina. Cakap Cina lah bahasa Cina. Aduh, saya tak pandai cakap Cina lah. You Cina tak cakap Cina apa macam? Ya, saya Cina abal-abal mah. Oh, you Cina tak cakap Cina ya? Ayuh, lugi lah. Tengok, kalau dulu dia diet, dia tak payah nak merangkap macam gini. Tonggeng je macam awet tu. Tengok, ha, kalau kau diet daripada awal tahun kemarin, kau dah kurus, senang. Saya melutut. Ha, macam dia, kalau topi joran? Ha. Office. Orang office. Dia kira ha. Income tag. Ha? Dia kira income tag. Oh, kira income tag. Ha. Ni baju oran. Kalau topi oran tu, dia kerja income tag. Aku tengah panas ni.